Okey. Orang yang duduk ialah tupang. Nanti kalau tak maaf, orang yang berdiri pokok. Okey, yang berganti ni ialah pokok. Pokok kena pokok. Ah, yang berganti yang pasal-pasal tu ialah pokok. Yang kong tu tupang. Okey, bila cikgu pakai pokok, tupang kena cari pokok lain. Kena gerak-gerak cari pokok lain. Okey, kalau cikgu sebut tupang, pokok kena gerak. Haa, kena cari tupang lain. Faham tak? Cik lagi kan? Okey, siapa tingkat lagi ambil ni? Okey, siapa tingkat ambil ni? Okey, kalau cikgu sebut pokok, pokok, tupang kena gerak. Okey, bila baik-baik. Okey, macam mana kita nak papet amur bela ni? Macam mana kita nak papet amur bela ni dengan baik-baik? Okey. Kena jaga senyap sendiri. Bila bunyi whistle, bila cikgu tiup whistle, apabila cikgu tiup whistle, kena cari bela kat senyap lain, pecahkan bela kat senyap lain ya. Jaga senyap kita baik-baik tu, kalau kita jangan bagi orang lain pecah.